Assalamualaikum dan salam sejahtera. So pada kali ni saya nak share cara nak tanam bawang merah ni, tapi kita tanam dengan gunakan konsep hidroponik. So kita pakai bekas hidroponik ni, yang saya dah buat. Saya guna botol je, kita buat lubang dan kita cat. Bila kita cat ni sebenarnya baguslah, kurang terdedah daripada cahaya matahari. So lumut tu lambat lah nak tumbuh dalam botol kita ni kan. Ok, kita akan tanam dalam net pot ni, dan medium yang saya akan gunakan adalah medium coco peat. Ni sabut kelapa coco peat. Ok, cara nak semai bawang merah ni sebenarnya tak susah pun. So ini bawah dia, bawah ni nanti akar akan keluar di kawasan sini lah. So jadi bahagian atas ni sebenarnya kita perlu potong sedikit. Kita potong sedikit bahagian atas ni biar dia terbuka macam tu. Daun bawang ni dia akan keluar daripada atas. So kita potong sedikit je, tak perlu sampai separuh. Okey, cukup macam tu. So semua kita dah potong. Kita ambil net pot kita, masukkan sedikit coco peat dalam ni, dan kita ambil balik bawang tadi, letakkan juga kat situ. Dan kita ambil coco peat sikit lagi, kita masuk. Okey, senang je kan. Okey, coco peat ni saya dah letak air. Kalau kita tengok tadi kan, yang coco peat ni saya dah basahkan dia. So jadi kita tak perlu nak siram air lagi lah. Cuma kita hanya perlukan kita tuang air dalam ni. Yang saya guna ni adalah air baja AB. Okey, tuangkan air baja AB. Dan hanya pastikan air dalam pot, dalam botol mineral ni menyentuh net pot. Menyentuh suku pun dah okey, tak perlu separuh lah, sikit je, suku pun dah okey. Okey, so kita just masuk je kita punya bawang ni dekat sini, dan kita biarkan je. Biasanya dalam 5 hari dia akan mula tumbuh lah daun bawang. Okey, kalau kita tengok ni, yang saya dah semai pada 5 hari lepas. So 5 hari lepas, tapi saya eksperimen, saya tak potong. Dia agak lambat sikit lah tumbuh. Saya tak potong bawang ni macam yang tadi tu. Yang ni kita potong, yang ni saya tak potong. So dia agak lambat sikit. Kalau kita potong ni mungkin lebih cepat lah. Ni lebih kurang 5-6 hari yang lepas lah. Tapi dia punya akar, kalau kita tengok akar dia dah banyak. Akar dia dah banyak keluar, tapi masih belum tumbuh. Jadi kalau kita potong, dia akan lebih cepat lah tumbuh. Macam ni pun akar dia pun dah banyak. Cuma dia punya daun bawang tu masih belum tumbuh. Cuma yang dua ni saja dah tumbuh. Ni saya test lah kan.
So nanti kita tengok balik yang ni cepat ataupun lambat. Okey, korang dekat rumah boleh try juga. Selamat mencuba.